Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so hari ini cikgu nak sambung tajuk baru. Ya, okay. cikgu share screen nampak? 6.3 ni. Nampak cikgu? Okay so kita nak start tajuk 6.3 hari ni Okay account yuran ahli <coughs> Jadi dalam kelab satu persatuan ni Antara yang perlu kita buat ialah account yuran ahli Jadi standard pembelajaran sepatutnya murid boleh yang pertama Menerangkan apa dia maksud yuran okay, Kemudian yang kedua boleh menerangkan maksud yuran semasa yuran lapuk, yuran belum terperoleh dan yuran belum terima. So, dalam yuran ni dia ada yuran semasa, yuran lapuk, yuran belum terperoleh dan yuran belum terima. Macam kita belajar dah ada hasil belum terperoleh, ada hasil belum terima. So hasil kat sini yuran lah. Okay, info tambahan untuk menjadi ahli sesebuah kelab dan persatuan, jadi anda perlu membayar yuran keahlian. Ha, so, kena bayar lah yuran dia. So, okay, kita tengok 6.3. Akaun yuran ahli. Apa dia maksud yuran? Okay, ah, uh, okay, kena bayar yuran, kena bayar yuran ni. So, apa maksud dia? Jadi, yuran ni merupakan sumber pendapatan utama uh, bagi kelab dan persatuan yang dibayar oleh setiap ahli. Ha, uh, okay, uh, sumber pendapatan utama bagi kelab dan persatuan yang dibayar oleh setiap ahli. Jadi kita ada tiga jenis yuran yang perlu murid-murid tahu. Yang pertama dipanggil yuran masuk. Yang kedua yuran tahunan ataupun yuran bulanan. Dan yang ketiga ialah yuran pertandingan. Okay, so kita nak tengoklah satu persatu jenis-jenis yuran ni. Okay, so kita tengok yang pertama dulu. Yuran masuk. Ha, nama masuk dah bagi dah clue dia masuk kan. Eh. Okay. Yura yang dibayar oleh setiap ahli baharu. Itu ha, tu yuran masuk. Ahli baru je kena bayar. Ha, dibayar bila? Dibayar semasa pendaftaran. Dan ianya boleh dikategorikan sebagai pendapatan hasil atau pendapatan modal. Bergantung kepada dasar kelab dan persatuan berkenaan. So, yuran masuk ni boleh kita katakan dia sebagai pendapatan hasil boleh. Pendapatan modal pun boleh. Ha, okay, so tengok dalam soalan nanti. Kalau soalan maklum, dia pendapatan modal letak dekat pendapatan modal. Okay, boleh kan? Eh? Pendapatan ni dia ada dua. Modal se, hasil se. Okay. Yang kedua... Kita info tambahan sikit. Uh, jika yuran masuk dikategorikan sebagai pendapatan hasil, butiran ini akan dikreditkan ke akaun pendapatan dan perbelanjaan. Uh, kalau dia pendapatan hasil, kita letak dia sebelah kredit, akaun pendapatan dan perbelanjaan. Jika yuran masuk dikategorikan sebagai pendapatan modal, maka butiran ini akan ditunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan. So dia beza dua. Uh, pendapatan hasil kita letak kat bahagian hasil uh, Bahagian pendapatan dan pembelanjaan sebelah kredit Kredit kan hasil biasa uh, Kalau dia pendapatan modal kita masukkan dia dekat penyata kedudukan kewangan okay, Yang kedua yuran tahunan ataupun yuran bulanan uh, Yuran bulan-bulan Yang ini yuran yang dibayar oleh ahli pada setiap tahun kalau yuran tahunan atau pada setiap bulan kalau dia yuran bulanan. Dikategorikan sebagai pendapatan hasil. Kalau dia ni memang pendapatan hasil direct so akan dikreditkan ke akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okay, kita letak di sebelah kredit sebab kita belajar hasil duduk belah kredit. Okay, yang ketiga yuran pertandingan. Okay. Yuran yang dikenakan kepada ahli dan juga orang ramai yang ingin menyertai pelbagai aktiviti pertandingan anjuran kelab dan persatuan. Okey, dikenakan kepada ahli dan orang ramai yang nak masuk aktiviti pertandingan yang dibuat. Dikategorikan sebagai pendapatan hasil. Okey, ingat. Untuk uh, apa? Akaun pendapatan dan perbelanjaan kalau dia hasil kita letak dia sebelah kredit. Okey, so boleh tiga yuran ni. Yuran masuk, yuran tahunan atau yuran bulanan dan yuran pertandingan. Okey, so sekarang kita nak pergi kepada yuran semasa, yuran lapuk, yuran belum terperoleh dan yuran belum terima. Ha, Okey, ada cikgu cerita kat atas tadi. So apa dia keempat-empat ni? Okay, sebelum tu kita tengok info tambahan dulu. Yuran lapuk akan mengurangkan lebihan dalam akaun pendapatan dan perbelanjaan. So, kalau ia ada yuran lapuk, maka lebihan dia akan berkurang. Lebihan ini menggantikan perkataan untung bersih. So, dalam kelab satuan, dia tak panggil untung bersih, dia panggil lebihan. Okay, so kita tengok keempat-empat yuran ni. Jadi kena fahamkan tentang uh, empat yuran ni. Yuran semasa ni ialah yuran yang diterima dalam tempoh perekaunan semasa. Uh, okay, contohnya sekarang tahun 2021. Uh, so yuran yang kita terima tahun ni lah uh, tempoh perekaunan semasa. So ianya dikreditkan ke dalam akaun yuran. Uh, so kita akan buat akaun yuran nanti. So yuran semasa ni kita akan letak sebelah kredit. Okay, yang kedua yuran lapuk. Uh, nama lapuk eh uh, dia macam hutang lapuk juga uh, cuma yang ni kita tukar perkataan yuran yuran lapuk okay, yuran yang belum terima pada tahun kewangan yang lepas dihapuskan dalam tahun perakaunan semasa kerana tidak dapat dikutip daripada ahli okay, yuran yang kita tak terima lagi tahun kewangan yang lepas eh uh, contohnya tahun 2010 kita tak terima lagi yuran ni So, maka tahun ini kita hapuskan dia sebagai yuran lapuk ha, Sebab ahli, dia tak dapat kutip daripada ahli Okay, dia kategorikan sebagai perbelanjaan hasil Okay, dia sama dia macam hutang lapuk lah Hutang lapuk ialah belanja So, kalau yuran lapuk, belanja juga Perbelanjaan hasil Bila perbelanjaan hasil, dia terbalik lah ha, Kalau hasil uh, pendapatan tadi, ia duduk sebelah kredit kalau belanja, ia duduk sebelah debit. Macam kalau saya abang leh lah, belanja duduk sebelah debit. So, dikategorikan sebagai perbelanjaan hasil dan didebitkan ke akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okay, mana? Belanja, debit, uh, hasil kredit. Yang ketiga, yuran belum terperoleh ataupun hasil belum terperoleh umum dia. Ha, umum hasil belum terperoleh. So, sini contohnya yuran. So, yuran belum terperoleh ialah yuran tahun akan datang yang telah diterima pada tahun kewangan semasa. Maknanya yuran tahun 2022 contoh, kita terima dah tahun sekarang, tahun 2021. Ha, ni yuran belum terperoleh. Okay. Jadi saya so ingat cikgu ajar dah itu, kalau ejaan panjang, belum terperoleh ni panjang. Belum terima ni pendek. So ejaan yang panjang ni kita masuk dia dekat liability semasa. Salah pendek aset semasa. Okey, So boleh eh. Cara nak kenal pasti. Hasil belum terperoleh. Hasil belum terima. Yang mana aset, yang mana liabiliti. Ejaan ha, pendek ialah aset semasa. Yuran belum terima. Pendek je kan belum terima ni. Yuran belum terperoleh. Belum terperoleh ni panjang ejaan dia. So dia liabiliti semasa. Okey, Dia kategorikan sebagai liabiliti semasa. Letaklah dia dalam penyata kedudukan kewangan. Okay. satu lagi yuran belum terima. Nama terima, belum terima. Maksudnya yuran tahun perekonom semasa yang masih belum diterima. Hak tahun ni 2020 kita tak terima lagi. Ha, tu namanya yuran belum terima. Dia kategorikan sebagai aset semasa dalam penyata kedudukan kewangan. Okay. So boleh faham Pak Yuran ya. Eh? Okay. Macam mana kita nak menyediakan akaun Yuran Ahli? Standard pembelajaran, murid boleh menyediakan akaun yuran ahli. Okey, so jaga baca sikit atas ni. Yuran ahli direkodkan mengikut prinsip pengiktirafan hasil dan belanja. Okey, so ini kita dah belajar masa tingkat tampak modul satu. Pengenalan kepada perekonan. Okay. Ada prinsip andaian dan batasan tu. So, yuran ahli kita rekod dia mengikut prinsip pengiktirafan hasil dan belanja. Maksudnya hasil tu terlebih ke, tak terima ke, belanja pun sama. Terlebih ke, belum bayar ke, kita kena rekod dia. So, mengikut prinsip ini, yuran yang diterima hendaklah diselaraskan terlebih dahulu sebelum kita kreditkan dia ke akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okay, kita letak belah kredit lah sebab dia adalah hasil. So, akaun yuran boleh kita sediakan seperti berikut. Ha, yuran belum terima pada awal tahun kita catatkan dia di sebelah debit akaun yuran ahli. Ini okay, format akaun yuran ahli. Ha, format ni uh, kena ingat lah sikit. Okay, Hafal lah sikit. Biasanya soalan akan ada lah. So, sediakan akaun yuran ahli. Okay. So, yuran belum terima, kita catatkan sebelah debit. Nampak tak ni? Dalam format ni, sebelah debit ni, Januari 1, yuran belum terima. Hak okay. ha, awal. Atas ni maknanya hak awal. Yuran belum terima awal, letak belah debit. Sementara yuran belum terperoleh pada awal tahun, dicatatkan di sebelah kredit akaun yuran ahli. Okay. So, di lawan, yuran belum terima, di sebelah debit. Yuran belum terperoleh awal, sebelah kredit. Ha awal-awal cikgu cerita ni. Ha, debit yuran belum terima awal. Ha, belah kredit yuran belum terperoleh awal. Sebab dia punya tarikh dia Januari 1. 1 ni mana yang awal. Manakala yuran belum terperoleh pada akhir tahun dicatatkan di sebelah debit akaun yuran ahli. Okey nampak ni. Hak bawah sekali sebelah debit eh. Uh, ha, Disember 31 yuran belum terperoleh ini dia panggil yuran belum terperoleh akhir. Ha, Mana lawan lah. Awal duduk kredit, akhir duduk debit. Okey, satu lagi. Sementara yuran belum terima akhir, dicatat di sebelah kredit akaun yuran, uh, yuran ahli. So, tadi kita tengok yuran belum terima awal duduk sebelah debit. Maknanya Disember 31, yuran belum terperoleh, terima akhir duduk sebelah kredit. Yang okay, dilawan. Eh. So, ini format dia. Eh. Yeah. Ya, yeah, saya formal ya. Sebelah debit ada yuran belum terima awal. Ada yuran belum terperoleh akhir. Uh, pendapatan, cikgu lock kejap. Sebelah kredit ada yuran belum terperoleh awal, ada bank. Uh, bank ni ialah yuran ahli yang kita terima. Uh, so kita masuk dalam bank sebut so, dia bank kat sini. yang yeah, ni yuran belum terima akhir. So, bila kita campur sebelah kredit ni, kita akan dapat satu jumlah. Ha, tolak yuran belum terima awal, tolak yuran belum terperoleh akhir, maka kita akan dapat angka imbang. So, angka imbang kat sini lah kita tulis butir dia, pendapatan dan perbelanjaan. Okay, tengok lah. Eh. Saya buka whiteboard je ya. lah. Okey, so tengok aku tunjuk. Kau kena ingat format ni. Okey, ni betul-betul eh. Kita buat account Yuran. Account Yuran. Account Yuran Ahli. So tengok soalan lah, soalan bagi. Contohnya soalan bagi uh, cukup setahun eh. Cikgu-cikgu uh, cikgu -cikgu ambil contoh ni 2017 RM. Sebelah debit ni sebelah kredit 2017 RM. Okay. Jadi kita mula dengan satu hari bulan. So Januari 1. Sebelah debit ni mesti Yuran belum terima awal Okay Yuran Belum Terima Okay Rengka-rengka ada muak Haa Yuran belum terima awal Soalan akan maklum ni Haa kalau ada kita tulis Yuran belum terima awal Contoh katakanlah 200 Okay. Dia berlawanan kalau Yuran belum terima awal debit Yuran belum terima akhir Mesti kredit Dia akan duduk bawah sekali okay. So sini Yuran Belum terima juga Tapi akhir bulan ha, Yuran belum terima Contohnya kita tulis 100 Okay saya boleh ingat tu okay. Atas ni pula Januari 1 juga. Yuran belum terperoleh. Ha, okay, yuran belum terperoleh. Saya buat pendek-pendek je ni. Terperoleh. Ha, yuran belum terperoleh. Maknanya kita tengok satu e bulan ni kita tahu dah. Satu ni maknanya awal. Yuran belum terperoleh awal. Contohnya seratus tengah katakan dalam soalan bagi. Okay. Kalau yuran belum terperoleh duduk sebelah kredit awal makna akhir dia mesti duduk sebelah debit dia lawan dia bertentangan. Ah ha, so sebelah ni yuran belum terperoleh Terperoleh akhir. Eh okay, kita tak tul dia tak tulis akhir tu kejap kita ada tarikh. Jadi kita nampoklah. Contohnya berapa? Ah ha, 120 lah katakan. 120. Ah, okay. So boleh ya? Eh? Yuran belum terima awal, duduk belah debit. Maknanya yuran belum terima akhir, duduk uh, sebelah kredit. Dia lawang lalu. Okay, yuran belum terperoleh awal sebelah kredit. Maknanya yuran belum terperoleh akhir sebelah debit. Okay. So dekat sini. Disember 31. Ini butir dia bank iaitu kita ambil daripada soalan Akaun yuran. Dekat soalan ni ada account, ada tulis Akaun yuran. Uh, yuran ahli. Okay, yuran atau yuran ahli? Ha, dekat soalan tu. Katakanlah dia tulis ahli dah bayar RM3,000. RM3,000. So duit masuk kan? Duit masuk debit bank kredit yuran. Maksudnya yuran ni duduk belah kredit lah. So, butirnya ialah bank lah. So letak RM3,000. Sebenarnya kalau kita baca ni, okay, kalau boleh takak, cara baca ni sebenarnya, ni deb, ni yurang ni duduk sebelah debit ni. Ha, partnernya ialah, ialah yurang belum terima awal. Ha, mana hak butir dalam belah ni ni, semua belah ni duduk belah kredit ni. Dia berlawanan kalau kita baca uh, ledger kan. Ha, yurang ni duduk sebelah debit, maknanya partnernya ni sebelah kredit ni. Yurang belum terima awal. Sama juga, debit yurang ahli ini sebenarnya kredit yuran belum terperoleh akhir. Ah, pakna dalam ni maknanya berlawanan dengan dia. Kalau dia duduk sebelah debit, maknanya pakna ni sebelah kredit. Ah, ha, cuma nak, nak suruh awak ingat dia punya butir dalam ni. Yang ini pun sama. Okay, kredit yuran ahli sebenarnya debit yuran belum terperoleh awal. Ah, ha, sama juga ni, kredit yuran ahli, debit bank. Sebab duit masuk. Eh, sini Sebenarnya debit bank kita terima duit Ahli bayar debit bank Haa so kredit lah Yuran Kredit yuran ahli so sebab tu sebab Kita tengok akaun yuran ni duduk belas kredit Butir nama partnernya Partnernya siapa bank okay. Sama juga dengan yang ni Kredit yuran ahli Debit yuran belum terima Akhir ha, so butir dalam ni maknanya Berlawanan dengan akaun dia ni Okay ha, So cara nak ingat ni macam ni ya Okay. So jadi kita campur belaka. Okay. Seribu lima ratus campur tiga ribu campur seratus. Ha. Cuba tekan kalkulator belaka. Berapa ratus ni? Tiga ribu dua ratus lima puluh. Tiga ribu dua ratus lima puluh. Okay letak sini. Ha. Imbang macam biasa. Bila imbang maknanya bagi sah sama. Tiga ribu dua ratus lima puluh. Okay cuba tolak dua ni. Tolak dua ratus. Tolak seratus dua puluh. Berapa kita cukup? Ya. So, 2930 2930 Ya. Yes. Okey. Okay. So bagah tolak mana ya? Angka imbang ni uh, jumlah besar ni 3250 tolak 200 tolak 120. So adalah akaun hak tengah-tengah ni dipanggil angka imbang. So Disember 31 ah uh, butirnya ialah pendapatan dan perbelanjaan. Ah, oh, tak buat ni. Saya buat pendek je lah. Pendapatan dan perbelanjaan. Ha, perbelanjaan. So yang ni kita nak cari ni. Pendapatan dan perbelanjaan ni. So nilai ni kat lagi kita akan ambil masuk ke akaun pendapatan dan perbelanjaan. Maknanya kalau you orang ni debit, uh, akaun pendapatan dan perbelanjaan ni duduk sebelah kredit. So bila kita buka akaun pendapatan dan perbelanjaan nanti, kita letak dia sebelah ni ya, sebelah kredit ni. Ha, okay. Nanti kita akan belajar akaun pendapatan dan perbelanjaan. Kalau dah betul T, dia dah akan duduk sebelah kredit. Dia berlawanan eh. Maksudnya akan duduk belah ni. Ha, Coba ni eh? Kita buka akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okay, akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okay. Tiga ringkas lah. duduk belah kredit. Ha, belah ni. Jadi butir nak tulis apa? Ha, nama partner di atas ni. Maknanya yuran. Ha, yuran ahli atau yuran boleh je. Ha, yuran ahli boleh. Yuran saja pun boleh. Okey. Okey nampak tak? Sudah <coughs> kena ingat lah ikan yuran ni. Eh. Hormat dia. Okey. So kita tak, uh, sambung lagi. Okay, so kita tengok uh, contoh. Macam mana nak menyediakan akaun yuran. Okay, nampak tak soalan bagi? Maklumat berikut diambil daripada buku-buku Kelab -buku Sukan Taman Bestari di Keluang Johor. So, 1 Januari maknanya awal. Ini baki awal. 31 Disember, baki akhir. So, dia maklumat dah sini. Yuran belum terima, awal 240. Ha, so, masuklah dekat yang cikgu ajar ni 240. Ini yuran belum terima akhir. Okay. So kita lawang lalu. Ah uh, kalau yuran belum terima ni kita letak sebelah debit ni dekat akaun yuran. Maknanya yang 260 ni kita letak sebelah kredit. Okay, ini yuran belum terperoleh awal. Uh, letak kat sebelah kredit tadi butik ni. Ini yuran belum terperoleh akhir letak sebelah debit. Okey, yuran alis masa yang diterima bagi tahun berakhir 31 Disember ialah 12120. Maknanya ini butiknya bank. Uh, ha, so ini duit yang kita dapat. So ini bank lah ni letak belah kredit buti dia. Soalan anda dikendaki menyediakan akaun yura ahli. Catatan dalam akaun pendapatan dan perbelanjaan bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. Catatan dalam penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2017. Okey so kita tengok. Okay, ini akaun yura ahli. Okay, kecil sikit bagi nampak. Okay. Mana soalan di atas sikit. Okay, kalau kecil nampak tak? Eh? Ataupun tengok buku teks apa. Okay, nampak? Account Yura Ali, kita buat account betul-betul. Bawah ni, eh, dekat jawapan ni. Okay so 2017 RM okay, Januari 1 nampak tak Yuran belum terima Besar sikit nampak tak Okay ha, Yang ni Okay Yuran belum terima So letak lah yang 1 bulan ni 240 Okay nak senang awak pun ter terus pergi Belah kanan uh, Selang 3, yang ketiga bagi Yang ketiga Yuran belum terima akhir masuk selalu 260 Okay Okay, lepas tu yuran uh, terperoleh. Yuran belum uh, terperoleh. terperoleh awal letak belah kredit atas ni. Januari 1 yuran belum terperoleh awal 420. Lepas tu terus letak bawah. Yang 380 eh. Letak kat bawah ni. Yang line yang ketiga ni. Yuran belum terperoleh akhir 380. Okay, kita tak tulis awal dengan akhir sebab kita tengok berdasarkan tarikh ni. Uh, Januari 1 kan tahu hadiah awal. Disember 31 kita tahu ini ah, uh, akhir. Okay settle kat situ. Kemudian dia kata you ahli semasa 12,120. So ini butirnya bank. So debit bank, kredit you orang. So letak belah kredit you orang ni. 12,120 butirnya ialah bank. Ha, December Disember 31 bank. Okay. So dah settle macam ni. Campur lah. Ha, okay. Campur belah ke sebelah kredit. Sebab sebelah kredit yang lengkap. Ingat dia akan you orang ni sebelah kredit akan lengkap. Jadi campur 420, campur 12,120, campur 260. Jumlah dia 12,800. So, bawa sebelah debit 12,800. Toloklah 240, tolak 380. Ha, so nilainya 12,180. Butirnya mesti pendapatan dan perbelanjaan. Ha, so Disember 31, pendapatan dan perbelanjaan. Sebab kita nak pindah ke akaun pendapatan dan perbelanjaan pula lepas ni. Okay, ingat sini butir dia pendapatan dan perbelanjaan. Tak ada dah butir lain. Okay. Menjawab soalan B pula sediakan akaun pendapatan dan perbelanjaan bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. Nah ha, macam cikgu ajar tadi. Sekarang ni butir ni duduk dalam ni. Eh. Kat akaun yuran duduk dalam tak? Duduk sebelah debit. Sebenarnya ia duduk sebelah kredit. So kita bawa sebelah kredit ni. Ha, sebab butir dalam ni adalah lawan kepada akaun tu. Ha, Kayuran tu. Kita letak je sebelah kredit. RM12,180. So butir dalam dia apa? Mana kita tadi kita buka akaun yuran ahli. So sini yuran ahli. Okay lepas tu penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2017. Ha. Okay. Tadi cikgu dah ajar kan uh, macam mana nak tahu dia aset ataupun liability. Tengok dia punya ejaan dia pendek ke panjang. <coughs> nak ambil nilai mana? Dia kata dah 31 Disember. Maknanya kita akan ambil yuran belum terperoleh akhir, yuran belum terima akhir. Yang Disember 31 ni, tarikh Disember 31 ni. Ha, awal kita tambah dah. Kita akan ambil yang akhir. Yang akhir itulah sama ada di aset semasa atau liability semasa. Ha, so, yuran belum terima akhir 260 ni letaklah dia dekat aset semasa. Yuran belum terima 260. Okay, yuran belum terperoleh akhir 380 ni letaklah dia dekat liability semasa. Okay, nampak bentuk T ni? Ha, sebelah debit aset semasa, sebelah kredit liability semasa. Okay. Nota sila lihat tarikh untuk menentukan baki awal dan baki akhir yuran. Ha, penting tarikh tu satu maknanya awal. Kalau tiga satu, tiga puluh atau dua lapan bergantung kepada bulan. Uh, bulan macam ni Disember lah. Uh. Uh, kita tahu lah tiga satu. Kalau September tiga puluh. Kita kena tahu ni. Eh. Kalau Februari dua uh, lapan. Dua sembilan kadang-kadang je. Okay. So boleh setakat ni kena ingat format akaun yuran ahli. Kemudian bila kita pindahkan dia ke pendapatan dan perbelanjaan letak dia sebelah kredit. Kemudian dekat penyata kedudukan kewangan, ambil baki akhir. Aset semasa, yuran belum terima akhir. Liabiliti semasa ialah yuran belum terperoleh akhir. Okay. So kita tengok contoh dua. Sekiranya ada yuran lapuk. Tadi tak ada yuran lapuk. Sekarang ada yuran lapuk. Okay, merekod yuran lapuk dalam akaun pendapatan dan perbelanjaan. Katakanlah uh, kita ambil daripada buku kelab Ria Tambunan Sabah pada 1 Januari. Nampak dia maklum dah 1 Januari. So, bila 1 maknanya awal lah ni. Ini baki awal lah ni. Ha, yuran belum terima awal 1450. Yuran belum terperoleh awal 1380. So ni letak kat awal-awal. Akaun penerimaan dan pembayaran bagi tahun berakhir pada 31 Disember 2017. So kita dah ada yuran ahli tahun 2016 850. Tahun 2017, 26400 2018, 9600 Okey, maklumat tambahan, yuran belum terima pada 31 Disember 2017, RM8,800. Uh, nampak dah di maklum, yuran belum terima 31. Maknanya ini yuran belum terima ah, akhir. Okey, yuran tahunan 2016 yang masih tertunggak dihapus sebagai yuran lapuk eh ha, okey yuran tahunan dalam 850 ni yang masih tertunggak dihapus sebagai yuran lapuk. So soalan kata sediakan akaun yuran ahli. Ah ha, bila akaun yurannya buat format macam tadi. Ha, cuma kita nak masuk satu lagi yuran lapuk. Kalau yuran lapuk nak letak sebelah mana? KB okay, catatan dalam akaun pendapatan dan perbelanjaan bagi tahun berakhir 31 Disember 2017 dan catatan dalam penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2017. Okey, sekiranya ada yuran lapuk. Mana aku punya uh, tu tadi? Okey ni eh. Okey, ini format asas. Sekiranya ada yuran lapuk, kita nak masuk di mana? Masuklah dekat sini. Sebelah kredit ya. Eh sini. Sebelum yuran belum terima akhir. Ha, Okey kat sini. Sini kalau ada yuran lapuk. Sini kita akan masuk sini. Ha, debit yuran lapuk, kredit yuran ahli. Dia akan duduk sini ya. Okey ni kalau ada yuran lapuk. Okey tambahan satu je yuran lapuk je. Okey mana kat sini sama campur belakang Ha, tolak yuran belum terima awal tolak yuran belum terperoleh akhir kita akan dapat pendapatan dan perbelanjaan okey so boleh ingat format ni eh, kan yuran ahli eh sebelah debit kita hanya ada yuran belum terima awal yuran belum terperoleh awal so, bila kita kira lagi ha, angka imbang tu dia panggil pendapatan dan perbelanjaan sebelah kredit kita ada yuran belum terperoleh akhir bank ha, yuran lapuk selagi kalau ada yuran belum terima akhir. Ini dalam akaun yuran ahli. Ha, bila pindah ke pendapatan dan terpendapat perbelanjaan, dia mesti duduk sebelah kredit. Sebab dia hasil. <coughs> dia hasil mesti sebelah kredit. Okay, kita tengok jawapan dia. Okay, ha, sama dah yang buat tadi. Sama kan. Dia naikkan yuran ahli Januari 1. Yuran belum terima. Ambil nilai dia. So awak tengok buku teks lah. Nak bagi nampak. So yang awal tadi sepat lima kosong. terus je kita bawa ke bawah ni. Yuran belum terima akhir. Lapan, lapan kosong. Okay. Kemudian kita tengok belah kredit pula. Januari satu. yuran belum terperoleh awal. Satu, tiga, lapan kosong. Okay. Bawa sebelah kredit. Yuran belum terperoleh akhir. Sembilan, enam kosong. Daripada mana dapatnya sembilan, enam kosong ni? Okay. Tengok kat soalan tadi. <coughs> ni. Yuran ahli dua ribu lapan ni eh ha, kenapa ada, ada 960 maknanya inilah yuran belum diperoleh akhir sebab kita nak tutup tahun 2017 <coughs> tapi yang yuran tahun ahli tahun 2018 kita dapat dah eh ha so yang kita terlebih dapat ni kita panggil yuran belum diperoleh akhir ha, so ha, boleh eh? 2018 ya eh? ini yuran belum diperoleh akhir 960 macam yang lain kita boleh ambil direct. Okay, cikgu baca dah ni. Ini yuran belum terima awal, sepat lima kosong. Ini yuran belum terperoleh awal, setiga lapan kosong. Kemudian dekat maklumat tambahan kata yuran belum terima akhir, lapan lapan kosong. Cuma yang kita dah nampak yuran belum terperoleh akhir. So nak ambil kat mana? Ambil lah dekat akaun penerimaan dan pembayaran ni. Ambil tahun 2018. Nah, itulah tahun terlebih. Sebab kita nak tutup 2017 je Ya. Ha, so 960 ni adalah Yuran belum terperoleh Akhir. So kita masuk kat sini Okay. Cuba jadi kecilkan sikit Nampak tak? Okay ha, Nampak sikit je lah eh? <coughs> Okay. Yuran belum terperoleh akhir 960 Okay Ni. Kemudian yuran lapuk. Yuran lapuk macam mana dapat 600 kalau kita tengok dekat soalan dia bagi 800 ah uh, yuran ahli 850. Ha, daripada mana dapatnya 600 tu? Okay. So macam mana nak kira? Besar sikit. Okay. Macam mana nak kira? Sekejap kita tengok. Kita tunjuk pengiraan di bawah ni. Okay. So sebelum kita ambil yuran lapuk, kita ambil dulu bank. Macam mana nak kira bank? Kita tengok lah. Kita tunjuk bank. Bank ni senang je. Bank ni, ni kan cikgu dah ajar semalam. Akaun penerimaan dan pembayaran ni ialah tunai kita di bank kan. Duit kita di bank. So inilah duit kita di bank semua sekali ni. So campur belaka ni. Okay 850 campur 26,400 campur 960 So ini semua duit kita yang ada dalam bank So letaklah dekat bank lagi okay? okay penerimaan dan pembayaran tu ialah account bank So campur kita akan dapat 28,210 Okay boleh kalau soalan macam ni dibagi 3 tahun Dibagi account penerimaan dan pembayaran Campur belaka tu itulah duit kita dalam bank Ha, so debit bank kredit yuran ahli so yuran ahli dekat belah kredit ha, 28210 butirnya ialah bank Disember 31 bank okey tu sekarang yuran lapuk macam mana kita nak kira yuran lapuk okey kita tengok sikit ditunjuk dalam kiraan ni ha, ni bank tadi tercampur tiga-tiga ni okey yuran lapuk ialah 1450 tolak 850 <coughs> sama dengan 600 Daripada yuran belum terima yang berjumlah sempat lima kosong, hanya sebanyak 850 sahaja diterima. Bakinya dihapus sebagai yuran lapuk. So kita tengok kat sini. Okay, nampak? Macam mana cara nak kira yuran lapuk ini? Eh? Yuran belum terima awal ni. Uh, 1 Januari 2017 ni. Sepat lima kosong. Okay, ini yang yuran belum terima, sepak lima kosong. Kemudian tahun 2017, kita hanya terima 850 saja. Ni yuran ahli 2016 ni, aa, yang duit yang masuk dalam bank ni, kita hanya terima 850 sahaja. Ayat dia, yuran tahun 2016 yang masih tertunggak dihapus sebagai yuran lapuk. Maknanya, yuran belum terima sepat lima kosong. Okay. Sebenarnya orang pun terima kita 1450. Yang kita dah terima hanya 850. Ha, jadi kita tolak lah 450 ni. Tolak dengan 850. Ha, maknanya 600. 600 tu lah dipanggil yurang lapuk. Yang kita tak terima lagi. Ha, yang kita terima hanya 800 setengah je. Daripada 450. Okey boleh belakang? So nak dapat yurang lapuk, yurang belum terima awal RM2017 tolaklah yuran yang kita dah terima tahun 2016. Ha, okey. So, sepat 50, tolak 850. Ha, maka 600. 600 tu lah kita rekod dekat yuran lapuk ni. Ha, nampak yuran lapuk 600. Okey kemudian kita campur lah belakang sebelah kredit. So, 350 tambah 28210. Tambah 600, tambah 880. So jumlahnya 31,070. Ha, bagi sama sebelah debit RM31,070. Tolak sepak lima kosong, tolak sembilan enam kosong. Jumlahnya dua lapan enam enam kosong. Inilah butirnya pendapatan dan perbelanjaan. So, Disember tiga satu. Okay, boleh belakang? Okay, Disember tiga satu ni kita tulis sekali je. Uh, tak payah tulis banyak kali. Yang ni yuran belum terpoleh ni Disember 31 juga. So kita pakai yang atas je lah. Sekali tulis cukup Disember 31. So kita faham yang yang lain semua di bawah ni Disember 31. Okay. Kemudian dia terjawab soalan B. Akaun pendapatan dan perbelanjaan bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. So kita tengok tadi. Iduk sebelah debit ni kan. Ha, so pindah dia ke sebelah kredit. Tak belah kredit tulis nilai 28660 butir nama partner atas je ni yuran ahli. So letak yuran ahli. Okay satu lagi ada yuran lapuk tadi. Yuran lapuk kita tengok butir dia duduk belah kredit ni dekat akaun yuran. So kita bawa dia ke sebelah debit dia akan lawan sebelah debit. Nilainya 600 butirnya ialah yuran lapuk. Okay so ini yuran lapuk kita tak tulis yuran ahli lah. Ha, yuran ahli sekali je untuk pendapatan dan perbelanjaan. Uh, okay, so sini yuran lapuk ah, sebanyak enam 600 Okay, satu lagi penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2017. Ingat ambil yang akhir saja. So, aset semasa yuran belum terima akhir. Yang ni yang 880 ni. Uh, okay, bawa dia ke debit. sebelah debit sebab dia aset semasa. Okay, kemudian uh, yuran belum terperoleh akhir ni 960 letak dia sebelah kredit. Dia berlawanan ni. Ya. Uh, lawan. Sebab dia liability semasa. 960. Okay boleh? Soalan macam ni pun suka juga keluar dalam perasa ni. Ya? Uh, dia pergi dalam bentuk gini ya. Okay ada yuran belum terima awal, Yuran orang belum terperoleh awal. Kemudian dia beri akaun penerimaan dan pembayaran 3 tahun. Uh, kemudian ada maklumat tambahan sikit. Ada yuran lapuk. Uh, so sediakan yuran ahli, pendapatan perbelanjaan, penyata kedudukan kewangan. Jadi kena fahamlah ni konsep ni. Ya, macam mana nak kira bank Macam mana nak kira yuran lapuk tadi ha, So bank campur semua Yuran ahli dalam penerimaan dan Pembayaran ni. Ha, yuran lapuk Ambil yuran belum terima awal tolak dengan Yuran yang dalam bank uh, Tahun 2016. So kita dapat Yuran lapuk Okay ada nak tanya kat sini? Tak ada sebegitu Kalau tak ada bagus kita tengok Misteri topik ke 6.3. okay, tadi kita belajar yuran masuk, yuran belum terima, yuran tahunan dengan yuran. So, cuba baca dulu. Saya nak panggil nama ni yuran masuk. Yang mana satu yuran masuk. Dengan tiga lagi tu. Saya tengok dulu. Saya nak tengok nama sikit siapa yang masuk ni. Okey Alia, Alia jawab soalan nombor satu Yuran masuk ialah yuran apa? Okey Alia. Mana Alia, terima uh, Merupakan yuran yang dibayar oleh ahli yang baru menganggun anggota i kelab atau persatuan. Okey bagus. So yuran masuk ialah yuran merupakan yuran yang dibayar oleh ahli yang baru menganggotai kelab atau persatuan. Okey, lim fee yuran belum terima. Merupakan yuran tahun semasa yang masih belum diterima. Okey bagus. So yuran belum terima merupakan yuran tahun semasa yang masih belum diterima. Okay, yuran tahunan. Amsyar ada masalah Amsyar? Ada Amsyar? Okay, Adam, Adam. Adam? Ay, nama ada yang aku tengok ni. Ros Hadif Ros Hadif Erdina Yuran tahunan apa dia? Ya cikgu Yuran tahunan Yuran ini dibayar oleh Ahli pada setiap, setiap tahun Okey, bagus. So, yuran tahunan ialah yuran ini dibayar oleh ahli pada setiap tahun. Automatik jawapan yang tertinggal tu adalah yuran. So, yuran merupakan sumber pendapatan utama bagi kelab dan persatuan. Okey, so kena ingatlah ni maksud eh. Kita okay, tengok soalan nombor dua. Kelab bola sepak Bukit Katil telah ditubuhkan pada 1 Januari 2017. Yuran tahunan setiap ahli ialah RM100 yuran tahunan dia 100 sehingga 31 Disember 2017 seramai 200 orang ahli telah berdaftar okey yuran 100 ahli yang berdaftar 200 nombor 1 180 orang ahli telah menjelaskan yuran tahunan sebanyak RM100 setiap ahli Okey, dia ada ahli 200 yang bayar ialah 180 Okey, dia bayaran tahunan sebanyak RM100. Okey, 20 orang ahli masih belum menjelaskan yuran tahun 2017. Ya okay, nampak? Dah bayar RM180, tak bayar lagi RM20. Soalan, anda dikendaki mengira yuran ahli yang telah diterima, yuran belum terima, yuran tahunan. Okey, cuba kira berapa yuran ahli yang telah diterima. Hmm. 18,000. 18,000 macam mana kira? macam okay, mana kita nak kira 18,000? Apa darat apa? Ha. <coughs> ah. Saya dapat 18,000. Betul ke? Ha, ah, betul lah 18,000. Macam mana kira? 180 dah 100. Okey, pandai. Boleh orang lain? Dia kata dia bayar uh, yang bayar 180 orang, yuran tahunan dia 100. Jadi yuran yang diterima 180 kali RM100. Dan jawapan dia RM18000. Okey, soalan B, yuran belum terima. Ah. 2000. 2000. Macam mana cikgu? 20 darat 100. Okey, siapa yang maklum kat cikgu tu? Siapa kabar Cikgu ni? Nama benda? Cikgu nak apa eh? Siapa? Ari. Ari. Hmm. Okey, bagus. So tengok, yuran belum terima dia kata 20 orang lagi yang tak bayar kan. Maknanya 20 kali RM100. RM2000. Okey, si yuran tahunan. Agak-agak berapa yuran tahunan sebenarnya? ha, yuran tahunan berapa? Kan nak kira tahunan? orang tahun 6? Okay. Ha, okay, yang awak kira ni. A dengan B tu. Campur lah dua-dua. Jadi berapa yang orang tahun 6 dia? Eh, mana hari ni Cepat aku. Campur. Igo. A yang awak kira tadi kan? Jawapan ni kan? Campurlah dengan B. Jadi apa ibu? RM18,000 campur RM2,000 apa? RM20,000. Ha, ah, RM20,000. Okay. So you tahunan sepatutnya RM20,000. Okay. Kita so, boleh belakang yang lain. RM20,000 tu jawapan A tadi RM18,000 campur jawapan B RM2,000. So RM20,000. Okay, yang ketiga berikut ialah petikan akaun penerimaan dan pembayaran Persatuan Belia Taman Selayang. Okay, nampak dia beri dah siap-siap ni. Eh, eh terlebih pulak. Okey, Ha, beri dah yuran ahli naib bupak Siapa tahu yuran ahli naib bupak ni masuk kat mana dekat akaun yuran ni? Nak masuk kat mana? Ha, siapa ingat cikgu ajar ni? Bank. Ha, bank. Pandai. Ingat eh? Yuran ahli dekat akaun penerimaan pembayaran masuk dekat bank. So, dekat bank eh. Ha, tulis sini 6,400. Okay. Ha, yuran belum terima 240 ni nak letak mana? So. Okay ye beri dah jawapan Kalau dah ahu kat lah Okay tulis dah jawapan eh. 240 Okay maknanya 280 ni nak letak mana? 31 bulan ni ah, Siapa tahu 280 ni nak letak kat mana? Yuran belum terima Yuran belum terima yang mana? Desember 31 Okay sebelah kera Kredit ni Maknanya ah, Akhir So masuk sini 280. Okey, yang ni pula you orang belum terperoleh 310 nak letak kat mana? 1 Januari. Okey, mana? 1 Januari. Hmm. Seboleh so, boleh jawab yang lain supaya kita yakin apa yang kita belajar. Okey, tak mana 310. Kredit, lagi. kredit. Ah, ha, kredit ni dah ada tarikh ni Januari sah. 1 you orang belum terperoleh. Tiga satu kosong Dua sembilan kosong Dua sembilan kosong tak mana Debit, Debit. Ha, Tulis dah ni dua sembilan kosong Okay so cuba kira berapa pendapatan dan perbelanjaan dia Okay ha, Cuba kira nak tengok ha, Kira dulu sepatutnya lawan cikgu Berapa jawapan dia saya akan tulis jumlah je sini. Sini 310. Yuran belum terperoleh awal. Sini bank tadi 9,400. Sini yuran belum terima akhir. 280. Okay. So, cuba campur berapa? 6,990. 6,990. So, sebelah sini ada yuran belum terima awal 240. Yuran belum. Ingat dia mesti lawang gini. Ha, lawang gini. Ha, ni lawang gini. Yuran belum terperoleh akhir 290. Okay, so nilai kena sama. 6990. Okay tolak atas tu. Tolak. 6, 4, 6, 0. 6, 4, 6, 0. So ni apa butir dia? pendapatan dan pembelajaran. Ah, ha, okay, pandai. So boleh orang lain? Ah, ha, pelengkap dia ialah pendapatan dan pembelajaran. Ha. Yang lain tu cikgu tak tulis tu tengok buku tak ya. Pendapatan dan pembelajaran. Ni kena tulis lengkap eh. Jangan PDP je. Ya. PDP tak ada markah. Pendapatan dan pembelajaran. Sepatutnya muat lah punya buku tu. Ah, ha, okay muat satu line sepatutnya. Pendapatan dan perbelanjaan. Okay boleh ah? Ya? Kalau dia nak akaun pendapatan dan perbelanjaan aa, bawa mari sini. Dia mesti lawang. Dia mesti duduk belah kredit. Tulis balik sini. 6460. Butirnya apa? Aa, butirnya nama yang kat atas tadi ni. Ni ialah akaun yuran ahli. So mesti nampak anda dia ni. Ha, So letak sini Yuran Ahli. Yuran Ahli. Okay. Boleh? Okay. So kena haji buat latihan sikit lah. Haji <coughs> buat latihan insyaAllah ingat lah format ni. Okay. <coughs> so, boleh masuk segi tajuk ni 6.4 akaun pendapatan dan perbelanjaan yang kita cerita tadi. <coughs> Okey yang cikgu cerita tadi kan daripada jurang ahli Kita masukkan dia ke akaun pendapatan dan perbelanjaan So standard pembelajaran murid boleh menerangkan tujuan uh, Menyediakan akaun pendapatan dan perbelanjaan Yang kedua boleh menerangkan maksud lebihan dan kurangan pendapatan Okey lebihan ini menggantikan perkataan untung bersih Kurangan menggantikan perkataan rugi bersih So istilah dia dekat kelab satu orang ni Dia tak panggil untung, dia tak panggil rugi Dia panggil lebihan atau kurangan okay. Apa tujuan penyediaan Akaun pendapatan dan perbelanjaan So dia ada empat benda Yang pertama nak merekodkan Item pendapatan hasil Dan item perbelanjaan hasil sahaja Ya yeah. Okay gulang balik pendapatan Dia ada dua dalam tajuk ni Dia ada pendapatan hasil Dia ada pendapatan modal Perbelanjaan pun dia ada dua juga. Perbelanjaan hasil, perbelanjaan modal. So dalam akaun pendapatan dan perbelanjaan hanya rekod hasil saja. Pendapatan hasil, perbelanjaan hasil. Disediakan untuk mengira lebihan atau kurangan bagi operasi kelab dan persatuan. Okay, nak cari lebihan atau kurangan. Yang kata lain nak cari untung atau rugilah. Cuma istilah dia lebihan atau kurangan. Selain akaun yuran, akaun-akaun lain yang juga perlu diselaraskan bagi mendapatkan jumlah yang sepatutnya dipindahkan ke akaun pendapatan dan perbelanjaan. Tadi kita selaraskan akaun yuran kan, kita cari. Sekarang ni kita nak selaraskan akaun pendapatan dan perbelanjaan juga. Kita nak cari berapa nilai je. So, Jenis-jenis pelarasan yang terlibat semasa menyediakan akaun pendapatan dan perbelanjaan. So ni nampak ada lima benda. Eh? <coughs> Macam kita belajar akaun perdagangan ada untung rugi jugalah. Uh okay. uh, okay. So dekat situ kena buat pelarasan kan. Dengan penyata kedudukan kewangan tu ada pelarasan ni pun samalah. So, yang pertama kena selaraskan susut nilai aset bukan semasa. Mana kena kira lah susut nilai aset bukan semasa. Kena kira hasil belum terperoleh. Hasil belum terima. Belanja belum bayar. Belanja prabayar. Standard biasa kita belajar masa tingkatan 4 tu. Okay. Pelarasan-pelarasan yang sama je. So nilai aset. Hasil ada dua. Belum terperoleh. Belum terima. Belanja ada dua. Belum bayar. Perak bayar. So info tambahan bagi entiti perniagaan yang berorientasikan untung. Akaun untuk rugi disediakan bagi menggantikan akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okay, macam milikan tunggal. Kita sediakan akaun untuk rugi. Ha, tapi untuk kelab dan persatuan kita sediakan akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okey, so kita tengok apa dia maksud lebihan dan kurangan. Lebihan bermaksud jumlah pendapatan hasil melebihi jumlah perbelanjaan hasil. Pendapatan hasil lebih besar dari perbelanjaan hasil. Okey, kurangan pula diterbalik. Jumlah perbelanjaan hasil melebihi jumlah pendapatan hasil. Maknanya belanja hasil lebih besar dari pendapatan hasil. Okey, kita pergi apa dia hasil dan belanja bagi kelab dan persatuan. So standard pembelajaran sepatutnya murid boleh memberi contoh hasil dan contoh belanja bagi kelab dan persatuan. Kemudian mentafsirkan apa dia pendapatan hasil, apa dia pendapatan modal, apa dia perbelanjaan hasil dan apa dia perbelanjaan modal. Okey, so kita tengok semula, ulang-ulang balik je ni hasil dan belanja Okay, hasil maksudnya pendapatan yang diterima atau yang akan diterima oleh kelab dan persatuan. Okay, itu hasil. Pendapatan yang dia terima ataupun yang dia akan terima. Ha, itu hasil. Sumber hasil kelab dan persatuan ada dua. Okay, pendapatan hasil dan pendapatan modal. So kita nak tengok apa beza dua-dua ni ha, Yang mana dikatakan pendapatan hasil Yang mana pendapatan modal Ini bezanya ha, So ni memang awak kena ingat lah Contoh dia, terutama contoh dia ha, So periksa dia bagi contoh ha, Latihan ujian memang dia akan Beri contoh Kita tengok dulu Pendapatan hasil maksudnya Pendapatan yang diterima Daripada aktiviti Biasa, kelab dan persatuan macam kita belajar tingkat tempat tu dipanggil hasil operasi, hasil bukan operasi. Ha, dekat kelab satu orang ni dipanggil pendapatan hasil. Pendapatan yang diterima daripada aktiviti biasa uh, yang kelab dan persatuan buat. Contohnya, ini pendapatan hasil. Ya. Yuran masuk atau yuran pendaftaran. Yuran tahunan atau yuran bulanan. Yuran pertandingan. Biasa-biasa kelab buat semua. Kutipan jualan pestaria. Sewa diterima kerana menyewakan kemudahan bangunan kelab dan persatuan. Okay, kalau dia melabur dapat faedah atas pelaburan. Keuntungan perniagaan yang dikendalikan oleh kelab dan persatuan. Okay, so dia dapat untung semasa dalam pendapatan hasil. Derma. Okay, derma ni kena tengok. Ah. Derma yang bukan bertujuan untuk membiayai sesuatu projek. Okay, derma lain. Ha, derma lain. Kalau derma lain, ia dikira pendapatan hasil. Kalau tiba-tiba derma tu dikata untuk membiayai sesuatu projek, dia bukan pendapatan hasil. Itu kita tengok info tambahan sebelah ni. Itu dia panggil derma khas. Derma khas adalah dianggap sebagai pendapatan modal apabila diperoleh untuk membiayai sesuatu projek atau untuk membeli aset bukan semasa. Nah, ha, info tambahan ni ya, sebelah ni. Ya. Ha, kalau dalam soalan kata derma khas. Ataupun dikata uh, derma untuk membiayai sesuatu projek uh, Derma untuk membeli aset bukan semasa Itu automatik kita masuk dekat pendapatan modal uh, Kalau derma khas Derma biasa-biasa pendapatan hasil okay, Satu lagi contoh pendapatan hasil Penerimaan lain yang tidak dianggap sebagai pendapatan modal Okey Maknanya pendapatan modal antara contohnya tiga ni lah So kita tengok ada lagi penerimaan lain Maka masuklah dia dekat pendapatan hasil Okay pendapatan hasil eh Pendapatan yang diterima daripada aktiviti biasa Biasa-biasa kelak -biasa dalam persatuan buat Manakala pendapatan modal Pendapatan yang diterima bukan daripada aktiviti biasa kelak dalam persatuan Maknanya jangan-jangan berlaku lah Pendapatan modal ni Jadi, Contohnya Jualan aset bukan semasa Jarang orang jual aset bukan semasa kan Okay so, Masa tu sekali dijual Maka dia adalah pendapatan modal Biasanya melibatkan aset-aset ni memang modal lah So jualan aset Automatik pendapatan modal Yang kedua derma khas Yang tadilah kat info tambahan tadi Derma khas Derma untuk membiayai sesuatu projek Ataupun derma untuk membeli aset bukan semasa Automatik masuk pendapatan modal dan satu lagi, peruntukan kewangan daripada kerajaan. Kerajaan bagi peruntukan kewangan. Masuk dekat pendapatan modal. Okay, info tambahan, yuran masuk atau yuran pendaftaran boleh diklasifikasikan sebagai pendapatan modal atau pendapatan hasil. Yang ini, eh? Contoh hak mula-mula sekali pendapatan hasil. Ada yuran masuk atau yuran pendaftaran. Ini bergantung kepada Club dan persatuan Tengok ada kat soalan lah Kalau tidak dia nyatakan apa-apa Maka dia pendapatan hasil lah Kalau dia kata dekat maklumat tambahan okey. yuran masuk adalah pendapatan modal Maka kita kena letak dekat Pendapatan modal ha, Pendapatan modal uh, Dekat penyata kedudukan kewangan Okay boleh uh? Oh, So dia ada dua benda yang kena alert sikit Yuran masuk atau yuran pendaftaran uh, Dengan derma Okay, kalau derma biasa pendapatan hasil derma khas pendapatan modal. So ni contoh ni kena ingat sikit lah. Macam mana nak ingat? Baca, faham, hafal, ha. Buat latihan. Okey, ni belanja pula. Belanja ialah merupakan wang yang dibayar atau yang akan dibayar oleh kelab dan persatuan. Samalah belanja ni wang yang dibayar ataupun yang akan dibayar. Okey, belanja kelab dan persatuan sama juga ada dua kategori, sama ada perbelanjaan hasil dan perbelanjaan modal. Okay, kita nak perbelanjaan hasil dulu. Okay, perbelanjaan hasil ialah perbelanjaan pengurusan dan pentadbiran sesebuah kelab dan persatuan. Maknanya belanja yang terlibat dengan kita nak urus dan nak mentadbir kelab dan persatuan kita. Ha, itu belanja hasil. Contohnya Perlu bayar gaji, perlu bayar insurans, ha, belanja arms, kena bayar sewa rumah kelab, kena bayar kadar bayaran ha, Cikgu ulang lagi kadar bayaran Bil api, bil air, bil telefon, bil internet, ha, tu kadar bayaran okay. Apa lagi? Belian barang niaga untuk dijual semula ha, Belanja hasil lah, kita beli barang, kita nak jual semula okay. Belian yang lain, kita beli alat tulis, kita beli stem kita beli akhbar dan majalah untuk kegunaan kelab. Itu belanja hasil. susun nilai aset bukan semasa. Belanja hasil juga susun nilai dia. Ha, elang kehormat. Honorarium. Semalam kita ada belajar kan. Honorarium. Elang kehormat apa dia? Tengok info tambahan yang nombor dua ni. Ha, okay. Sebab semalam aku kata dia akan dimaklum dalam buku teks kan. So ini masuk honorarium pembayaran kepada pengerusi atau jawatan kuasa kelab dan persatuan atas jasa dan sumbangan yang diberikan. Maksudnya dalam uh, kelab dan persatuan tu kita ada pengerusi, kita ada AJK dia kan. Uh, so kita bayar lah. Uh, kelab okay, bayar kepada pengerusi atau jawatan kuasa uh, atas jasa dan sumbangan yang dia beri. Uh, dia mengurus, dia mentadbir kelab dan persatuan tu. Jadi kelab bayarlah sedikit uh, sedikit bayaran ataupun sagu hati ya. macam gitulah <coughs> okey ini honorarium eh pembayaran kepada pengerusi atau jabatan kuasa kelab dan persatuan atas jasa dan sumbangan yang diberikan berapa dibayar atas kelab dan persatuan kau anda lah nak bayar berapa pun ha tu honorarium ataupun dengan maksud lain elang kehormat nama dia okey contoh belanja hasil yang lain belanja untuk menjalankan urusan pentadbiran kelab dan bayaran perkhidmatan belanja untuk menjalankan urusan mentadbir kelab-kelab ataupun bayaran perkhidmatan dia. Okey, perbelanjaan hasil. <coughs> perbelanjaan modal pula ialah perbelanjaan ke atas pembelian atau membina aset bukan semasa. Okey, kalau kita tengok ada perkataan aset bukan semasa tu lebih kepada modal Ha? Ada pendapatan, has, pendapatan modal ataupun perbelanjaan modal. Dia lebih kepada aset Okay, belanja modal ialah Belanja ke atas Kita nak beli aset bukan semasa Ataupun kita nak banner aset bukan semasa Contohnya Belanja ubah suai bangunan Ataupun belanja membesarkan rumah kelab ha, Bangunan ni aset lah Rumah kelab ni pun aset okay, Belanja kita nak ubah suai aset Ataupun nak besarkan aset Automatik ha, perbelanjaan modal selalu Pembinaan gelanggang permainan Atau pembinaan tempat letak kereta kita nak bina gelanggang. Gelanggang ni aset. Tempat letak kereta buat aset juga. Okay. Bina atau bina gelanggang pemainan atau tempat letak kereta. Perbelanjaan modal. Pembelian aset bukan semasa. Ha, kita beli aset automatik perbelanjaan modal. Ya, okay yang ni. Bayaran guaman dan duty stamp pembelian aset bukan semasa. Ya, kita beli aset kita kena bayar. Bayaran guaman tu. Bayaran peguam tu. Dan juga duty stamp. Ha, so ini pun masuk dekat perbelanjaan modal juga. Okay, bayaran guaman dan duty stamp, pembelian aset bukan semasa. Okay, kos pemasangan pendingin hawa. Kita nak pasang aircon tu. Kos dia tu pun, kira, kos nak pasang tu dikira perbelanjaan modal. Okay, boleh belanja modal, dia lebih kepada kita beli, kita bina aset. Aset bukan semasa. Okay, info tambahan. Pendapatan modal dan perbelanjaan modal Dicatat dalam penyata kedudukan kewangan Kelab dan persatuan Kesimpulan ni yang modal-modal Kita masuk dekat penyata kedudukan kewangan Macam biasa kita belajar kan PKK kan ada modal dalam tu Ya yeah, so pendapatan modal, perbelanjaan modal Catat dekat penyata kedudukan kewangan Okey Manakala pendapatan hasil dan perbelanjaan hasil dicatat dalam akaun pendapatan dan perbelanjaan. Okey, pendapatan hasil, perbelanjaan hasil kita catat dalam akaun pendapatan dan akaun perbelanjaan. Kalau dia sebenarnya pendapatan hasil, akaun pendapatan. Perbelanjaan hasil, akaun perbelanjaan. okey. Okey, boleh eh? Jaga tak boleh lah ke? Okey, tafsiran pendapatan hasil, pendapatan modal, perbelanjaan hasil, perbelanjaan modal. So, tengok tengok apa maksud dia sebenarnya. Okey, apa maksud pendapatan hasil? Okay. Jadi maklum dah, ulang, kali, ulang, ulang, ulang lagi. Uh. Tafsir lagi. Pendapatan hasil, pendapatan yang diterima daripada aktiviti biasa kelab dan persatuan. Hak biasa-biasa semua kelab buat. Itu pendapatan hasil. Pendapatan modal, pendapatan yang diterima bukan daripada aktiviti biasa kelab dan persatuan. Kadang-kadang ha, yang je kelab dan persatuan buat. Contohnya macam tadilah jualan aset bukan semasa. Ha, itu pendapatan modal. Okey. Perbelanjaan hasil pula. Bayaran untuk menampung perbelanjaan pengurusan dan pentadbiran kelab dan persatuan. Okey. Belanja untuk bayaran untuk menampung Perbelanjaan mengurus dan mentadbir kelab dan persatuan Okey, manakala perbelanjaan modal Perbelanjaan ke atas Pembelian atau membina aset bukan semasa kelab dan persatuan Okey, belanja ke atas kita nak beli aset Ataupun kita nak bina aset Aset ni aset bukan semasa Aset semasa tak masuk sini Aset bukan semasa Okey, kita tengok gerak kerja 6.4 Berikut ialah senarai hasil dan belanja kelab sukan rambai. Kelaskan item tersebut mengikut kategori pendapatan hasil, pendapatan modal, perbelanjaan hasil dan perbelanjaan modal. Berikan jawapan anda dalam bentuk peta grafik yang sesuai. Okey, peta grafik ni, mana yang sesuai lah. Kalau kita nak buat kotak, kita buat lah. Okey, pendapatan kotak blok K, pendapatan hasil. Kotak blok kanan, pendapatan modal. Okay, Kena atas tu tajuk dia perbelanjaan. Kotak belah kiri, perbelanjaan hasil. Kotak belah kanan, perbelanjaan modal. Tu antara contoh peta grafik lah. Okay, so kita tengok kat sini. Kita <tuh> ada beberapa jawapan ni. Eh? Okay, jadi cikgu panggil nama awak malu cikgu. Contohnya Yura masuk. Okay. Contoh, cikgu bagi satu contoh. Eh. Yura masuk. Ha, yura masuk ialah apa? Pendapatan hasil tapi boleh juga pendapatan modal. Ha, okey, ini dinyatakan oleh kelab. So yuran masuk ni boleh dua. Pendapatan hasil boleh pendapatan modal pun boleh. Itu ha, tu yuran masuk. Okey. So siapa kita, kita siapa ada sekarang ya? Khairi, Khairi dah Khairi. Yuran tahunan masuk mana Khairi? Yuran tahunan. Pendapatan hasil. Hmm? Pendapatan hasil. Pendapatan hasil. Okey, bagus. Yur, uh, sewa rumah kelab. Siapa lagi ada? Arif. Eh, Arif jawab lagi ni. Uh, Arif. Okey, jawablah Arif. Mana pula soalan cikgu? Okey, Arif. Uh, sewa rumah kelab, Arif. Maksud mana sewa rumah kelab? Ada Arif ni. <coughs> Arif Tajuddin. Ya, eh, Arif hilang dekat. Eh, Uh, ya, itu. Ha, sewa rumah kelab. Kau belanja AC? Kau belanjaan hasil. Okey, bagus. Yuran pertandingan. Nurul Alia. Oh, Alia ramai ingat kelawak. Okey, Nurul Alia. Pendapatan hasil. Yuran pertandingan, pendapatan hasil. Okey, bagus. Pembinaan gelanggang tenis. Siapa lagi? Hmm, Ancuan Jun. rancangan hasil. Cari dah jumpa. Mana? Mana? pembinaan gelanggang tenis perbelanjaan hasil gelanggang tenis gelanggang tenis itu aset ah oh. kalau melibatkan aset belanja modal ha perbelanjaan modal ya ha, benar-benar beli-beli aset mesti perbelanjaan modal Okay, pembinaan gelanggang tenis modal Belanja mesyuarat. Ada nak jawab sebelum aku sebut nama? Siapa lagi? Hmm. Tak nampak tak kat ni. Ya, ada siapa nak jawab? <coughs> Ishraf. Ha, Ishraf. Okay, Ahmad Ishraf. Belanja mesyuarat. Senang je tu belanja mesyuarat. Ada tak Ahmad Ishraf? <coughs> okay, belanja mesyuarat. Mudah je. Belanja mesyuarat. Ishraf? Ros Hadik? Ahmad Ros. Ahmad Ros Hadik. Nampak? Ros Hadif? Hmm, siapa masuk, siapa dah masuk dua orang ni? Ros Hadif? Ya Allah, soalan mudah je. Pak mana tuan dia? Eh? Dia ada. baru nak ada siapa dia? Tidur ke? Uh -oh. Ha? Adi, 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 Mm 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 Mesti pasang komputer saja. je ni mm ni Belanja mesyuarat Belanja mesyuarat mm Belanja mm mana <coughs> Masuk Belanja Nama belanja Belanja mm ha? belanja mm mana buluk modal. bukannya aset-aset ni pun. Tak melibatkan aset pun ni. Belanja mesyuarat. Hmm. Belanja am dia. Belanja am dia segi lawan modal. Hasil. Belanjaan hasil. Belanja mesyuarat je pun. Tidak melibatkan aset-aset pun. So bila tidak melibatkan aset. <coughs> perbelanjaan hasil. Okay, so belian komputer. Siapa nak jawab? Haziq. Ha, Haziq jawab. Okay, belian komputer. Beli, beli aset tu. Ah oh, komputer tu nampak ada aset. aset di mana? Pembelanjaan modal. Okay, bagus. Siapa jawab tu pembelanjaan modal? Alisha. Alisha, okay. So, nah, boleh? Beli aset, mesti belanja modal lalu. Okay, Kutipan Pestaria. Kutipan Pestaria. Intan masa tak Intan? Intan ada? Ada cikgu. Okay, So kutipan Pestaria apa jawapan dia? Pendapatan hasil. Okay, Pendapatan hasil. Bagus. Belian surat kabar. Goshitan ada? Belian surat kabar. perbelanjaan hasil. Bagus <laughs> baru nak tu ni. Beli nak ni belian surat khabar perbelanjaan hasil. Okey bagus. <laughs> elang kehormat. Siapa lagi masuk ni Elang kehormat. Qiu Jinghang. Qiu Jinghang. Elang kehormat. Baru cikgu cerita dia elang kehormat tadi. Uh. kena bayar allow. Allow ni kita kena bayar lah. kena bayar. So, kalau kena bayar masuk kat mana? Ha. Perbelanjaan hasil. Perbelanjaan hasil. Okey bagus. Hakim. Hakim tak Hakim? Derma membina kolam renang. Ke okay, Luqman Hakim? <tuh -tuh. Hakim kat sini Luqman Hakim ke? Luqman Luqman lah. Kalau ada cikgu, ada cikgu. Hakim. Okey, siapa? Hmm, Hakim. Ah. Derma membina kolam renang. Nampak dah kolam eh. Derma membina kolam renang. Masuk mana? Nah? Masuk kat. Hmm. Derma tu kita dapat derma. Kan? Kelak dapat derma. Tapi derma tu untuk membina kolam renang. Untuk membina aset. Kalau membina aset masuk ke mana? Ha, kan nak pergi. logik lah. Asik. Oh. Apa yang asiknya? Tak dapat tak asik. Orang <laughs> lain pula tu tak kabur. Oh, lebih Pendapatan ke perbelanjaan? pendapatan. Ah, ha, okay, pendapatan hasil. Okay, bagus. Ini senangnya orang tahu derma ni, derma ni kita dapat. Bila dapat pendapatan lah. Tapi dikata ada spesifik belakang ni. Untuk bina aset. Maknanya derma khas lah ni. So, bila derma khas jadi pendapatan. Pendapatan muda dia dia apa ni? Bukan pendapatan modal. Ha, pendapatan modal. Tak dikolehkan boleh pendapatan dia? Asyik. <laughs> hmm, pendapatan modal. Okay. Kalau derma biasa baru pendapatan hasil. <coughs> derma biasa macam syarikat bagi duit. Ha, derma gitu. Derma biasa je. Itu pendapatan hasil. Yang ni derma untuk membina kolam renang. Ni derma khas orang panggil. So pendapatan modal. Okay. <coughs> Yura Lapok, Luqman. Ha, mana Luqman? Tak ada suara pula Luqman ni Ya yeah, ke tak Luqman? Luqman, Adibah, Adibah Humaira. Ya Ha, uh, yuran lapuk. Perbelanjaan hasil. Yuran lapuk ialah perbelanjaan hasil. Okey bagus. Sewa laci almari. Siapa Hazi. lagi? Hazik. Ha, ada tak Hazik? Mana hasilnya? Wang guang hao? Okay, wang guang hao. Sewalah cik almari. Hmm, mana ni? Cikgu rasa pasang telefon je ni. Tan wei zuan? Tan wei zuan. Kena okay. pasang hasil. Pendapatan hasil. Okey, bagus. Ini ya, kita sewa uh, sewa laci almari tu. Kita dapat so, pendapatan hasil. Faedah simpanan tetap. Siapa yang nak sebut nama? Tak berasa hati pula. Hmm. siapa yang nak sebut? Huh? Lam, kira sebut kira? Okay, ha? Siwan Lam? Siwan Lam nak sebut lagi? Okey, ha, Siwan Lam. Faedah simpanan tetap. Pendapatan hasil. Pendapatan hasil Okey, bagus Latihan dan kursus Yaya, ke sebut ke Yaya? Dah, Zaidu Dah sebut lah? Okey, tak apa, jawab sekali lagi Latihan dan kursus Kita kena bayar Senang je, latihan ni kita kena bayar Kita pergi kursus, kita kena bayar So, dah masuk kat mana? Haa, gitu Latihan dan kursus mana ya? Perbelanjaan hasil. Perbelanjaan hasil. Okey bagus. Muhammad Hasif Adli. Hasif lawatan. Hasif ada Hasif? Ada ada. Okey lawatan macam mana? Lawatan pun sama kak. Kita kena bayu. Perbelanjaan, so, ha? Perbelanjaan hasil. Perbelanjaan hasil. Okey bagus. Farish sewa alatan sukan. Fares, ada tak Faris? Sewa alatan sukan. Mana pula Fares ni? Ditai ego. Ha? Ditai. Ditai apa tai? Tak ada. Ah, perbelanjaan hasil. So kita tengok betul tak perbelanjaan hasil. Ya dak oh. perbelanjaan hasil? Modal. <coughs> Modal. Sewa alatan sukan Sewa, sewa, sewa Kita bagi sewa, sewa alatan sukan Ini ialah pendapatan hasil Pendapatan hasil eh. Kita bagi sewa alatan sukan Okey, so bagus ke. So latihan ni boleh buat eh. Supaya kita boleh ingat <tuh> So kita ada masa sikit okay, kita so, tengok uh, Penyediaan Akaun perdagangan kelab dalam satuan So latihan tadi buat eh Ha, itu bagus tu. Mana pendapatan hasil, mana contoh pendapatan modal, perbelanjaan hasil, perbelanjaan modal. Mereka, kalau awak ingat yang ni tadi, yang kita buat sahni, automatik kita boleh jawab dalam latihan lagi. Sebab latihan berkisar kepada soalan macam ni. Ya? Kita kena tahu mana contoh uh, pendapatan hasil modal, perbelanjaan hasil modal okay. Penyediaan akaun perdagangan kelab dan persatuan, standard pembelajaran, murid boleh menyediakan akaun perdagangan macam biasa dalam bentuk T dengan format penyata. Okay. Mana kita kena tahu lah ke bentuk T macam mana, penyata macam mana. Okay. Terdapat kelab dan persatuan yang menjalankan aktiviti perniagaan seperti dia buka restoran, dia buka kedai buku, kedai alatan sukan dan lain-lain. Okay, Club Dab satu ni dia ada aktiviti perniagaan yang lain. Uh, ha, buka restoran, buka kedai buku, kedai alatan sukan dan macam-macam lah. Jadi untuk uh, menghitung untung atau rugi daripada aktiviti tadi, dia kena sediakan akaun perdagangan. Ha, okay, macam biasa lah, kita belajar kan akaun perdagangan. Okay, untuk mencari untung atau rugi daripada aktiviti perniagaan. So akaun perdagangan ni boleh dalam bentuk T, boleh dalam bentuk penyata. So apa yang ada uh, dalam komponen-komponen akaun perdagangan ni awak kena tahu ni uh, Macam kita belajar uh, milikan tunggal lah Ada jualan Ada inventori awal Ada belian Ada inventori akhir uh, Ada satu lagi Belanja pengendalian perniagaan So dekat akaun perdagangan ni Tambahan dia satu lagi kat belakang ni Belanja pengendalian perniagaan Okay boleh lah eh? Dia sama macam milikan tunggal juga Jual lah inventory awal, belian, inventory akhir ha. Cuma ditambah tambah selagi ni. Belanja pengendalian perniagaan. Sebelum tu tengok info tambahan sikit apa dia belanja pengendalian perniagaan. Saya so, nak kena ingat ni. Belanja mengendalikan perniagaan. Tadi daripada upah, lesen perniagaan. Mana hak dia kena bayar. <coughs> kena bayar upah, kena bayar lesen perniagaan. Kena bayar susu nilai peralatan kedai Dan juga lain-lain belanja yang berkaitan Yang berkaitan dengan perniagaan yang kita nak buat tadi Contohnya nak buka restoran Kena bayar upah, kena bayar lesen perniagaan Susu nilai dia, dan lain-lain belanja <coughs> Okey, boleh lah belanja pengendalian perniagaan eh? Biasanya yang ni je, upah, lesen, susu nilai Okey, lain-lain belanja yang berkaitan Kita tengok ni dia punya format dia Bentuk T macam yang kita belajar lah. Nama kelab dan persatuan. akaun perdagangan bagi tahun berakhir. Contohnya 31 Disember 2020. Bentuk T sebelah kredit ialah hasil. Ha, hasil jualan lah. Ha. letak jualan. <coughs> sebelah debit, uh, kita nak cari kos jualan tu. Inventori awal, tambah belian. Uh, dapat jumlah. Tolak inventori akhir. Dapat lagi jumlah. So jumlah ni kita tambah dengan belanja pengendalian. Okey, kalau ada. Contohnya less sign. Masuk less sign sini. Okey. Lepas tu uh, imbang macam biasa. Cari jumlah besar. Katakanlah sebelah kredit besar. Lima ribu. Sebelah ni kan lima ribu juga. So tolak belanja. Uh, tak cukup tu kita panggil untung. Katakanlah sebelah debit besar. Tolak jualan. tak uh, cukup belah kredit. Kita panggil rugi sama macam kita belajar tu. Okey, ni format T. Kalau format penyata, kita tengok contoh. Ha, dia tunjuk. Samalah format penyata, kita buat je dua ruangan, jualan duduk atas, tolak kos jualan. Ha, samanya. Okey, contoh eh kelab badminton Taman Bukit Katil Kenari Air Keroh mengusahakan kafe cyber. Sedia so, buat kafe cyber yang menjual minuman. <coughs> so kita tengok kat sini a uh, ni satu bulan nampak bila satu maknanya awak Ha, ini tiga satu maknanya akhir. So kita ada inventory minuman awal, mi, uh, inventory akhir. Kita ada account belum terima awal, account belum terima akhir. Kita ada account belum bayar awal, kita ada account belum bayar akhir. So ini akaun penerimaan dan pembayaran. Saya so, ingat lagi gua Ajar semalam akaun penerimaan dan pembayaran nak maklum duit kita dalam bank. Uh, so kita tengok sini. Uh, Pakai bibi tambah penerimaan, tolak pembayaran. So inilah duit kita dalam bank. Ada sebanyak RM14,100. So butir penerimaan ni, dengan pembayaran ni, kita akan ambil kira nanti untuk buat akaun pendapatan dan perbelanjaan. Ha, Okey, Maknanya yang kita dah buat sebelum ni, kita dah ambil dah. Yang kita akan ambil yang mana yang kita tak buat lagi. Ya? Dekat penerimaan dan pembayaran ni. Okay. Soalan sediakan akaun perdagangan Kelab Badminton Taman Bukit Katil Kenari Bagi tahun berakhir 31 Disember 2017 okay. Untuk kelab dan persatuan ni Yang pertama kena buat benda Kita kena kira jumlah jualan Sebab dia ada jumlah jualan kan Yang tadi kita tengok dia jualan Jualan tu maknanya jumlah jualan tu So nak dapat jumlah jualan tu Jualan tunai tambah jualan kredit So jumlah jualan kita tengok kat sini soalan ni Mana soalan Okay, kita nak cari jualan ni kan okay. Kita tengok kat sini dekat penerimaan ni Nampak tak penerimaan So ada jualan tunai, ni jualan tunai saja. So jadi kita nak cari jualan kredit Berapa jualan kredit ha. Jadi jualan kredit tu kena ingat Akaun kawalan yang awak belajar masa tingkat tampak tu Ha, so, account kawalan penting duit kata. Topat kita belajar, atas lima belajar lagi, kena buat lagi. So account kawalan kita tengok sini pelanggan kita account belum terima. Ada account belum terima awal. Ada account belum terima akhir. Ha. Kemudian dekat penerimaan ni ada lagi account belum terima. So kita nak ambil belakang maklumat yang ada. Okey kecil sikit. Okey, tu format akaun kawalan belum terima. Ah ha, nampak Sebelah debit, baki BB. Maknanya baki BB awal ni. Eh, Ekaan belum terima awal eh. 1,890. So, kalau baki BB duk debit, baki HB mesti kredit. Nampak ialah orang baki HB kredit lah. Eh. So, baki HB ni ialah akaun belum terima akhir ni. 2,110. Okay, setelah situ. Baki BB, ABT awal. Baki HB, ABT akhir. Kemudian dekat penerimaan ni kita tengok ada lagi ABT ni. Akaun kawalan berterima RM12,300 ni. Haa. Inilah butirnya bank. Ingat kan? Akaun penerimaan ni akaun bank kita nak buat. So sekarang ni kita nampak akaun bank ni dia duduk sebelah debit. Butir ni ABT ni maknanya sebelah kredit lah. Ya. So ABT nampak tak? kita bawa ke sebelah kredit ni. RM12,300. Butir nama partnernya ni akaun penerimaan pembayaran ni ialah akaun bank. So butirnya bank. Okay. Boleh situ? Saya ada perkataan akaun belum terima je untuk buat akaun kawalan belum terima ni. Okay. Akaun belum terima awal maknanya baki BB awal Januari 1. 1890 maknanya Disember 31 baki akhir ni letak belah kanan. 2110. Jadi dekat akaun penerimaan dan pembayaran ni ada perkataan akaun belum terima. <tuh> Ia duduk sebelah sebelah debit uh, akaun penerimaan. Maknanya bawa ke akaun kualan, hidup belah kredit ya, Dia akan lawan ni. Okay, so RM12,300 butirnya bank. Jadi macam mana nak cari jualan kredit akaun kualan ni? Maknanya kita nak cari jualan kredit eh. Jualan hutang saja. So awak campur sebelah kredit ni RM12,300 campur RM2,110. So kita akan dapat RM14,410. Sebab <coughs> so, lagi debit RM14,410 tolak baki awal tadi 1890 kita dapat 12520. Ha inilah butirnya jualan. Disember 31 jualan. So jualan ni ialah jualan kredit. Ha, jualan secara hutang. So tengok info tambahan apa dia jumlah jualan jualan tunai tambah jualan kredit. So jualan kredit kita dapat dah 12520 jualan tunai ya kabar dah tadi. Ha. Dekat penerimaan ni nampak ada ada jualan tunai ni RM3,000. So kita campur lah. RM3,000 ha, campur dengan tak ada buat jumlah jualan ni. Ha, jualan tunai RM3,000 campur jualan kredit yang kita cari saat ni RM12,520. So dapatlah RM15,520. <coughs> okay boleh? Ha? ha, ni jualan kredit ni dia tunjuk uh, rumus ni. Kalau kita dah buat bentuk T. So inilah rumus dia. Baki akhir akaun belum Terima. Tambah penerimaan daripada akaun belum terima, tolak baki awal akaun belum terima. Ha, ni baki akhir 2110. Tambah penerimaan ni lah bank ni tambah bank ni. So tolak baki BB. So kita dapat lah jualan kredit. Ha, ni kalau tak buat dalam bentuk T. Ha, terus kita nak kira je. So itu cara dia. Okay. <tuh> so yang pertama cari jualan kredit. Yang kedua cari belian kredit pula. Ha, pentingnya akaun kawalan ni akaun kawalan belum bayar. So yang ni awak cari ada perkataan akaun belum bayar je. Okay. So dia berlawanan dengan akaun kawalan belum terima tadi. So akaun belum bayar, baki awal duduk belah kredit sebab dia liability ya. So baki belah kredit lah. Abang leh. Liability kredit 1950. Maknanya baki HB dia mesti debit. Dia akan berlawanan. 2200. So, tengok cikgu tunjuk ke soalan tadi mana. Ha <coughs> ni nampak akaun belum bayar. Satu hari bulan, satu sembilan lima ni baki BB, baki awal letak belah kredit. Yang dua ribu dua ratus ni baki HB letak belah debit, ha, dia lawan. Kemudian bank mana bank? Bank awak tengok dekat pembayaran yang ada perkataan account belum bayar. Account belum bayar lapan ribu lima ratus. account bank ni hidup belah kredit lah. Jadi account belum bayar ni kita bawa ke sebelah debit. Dia akan lawan ni. Ha, butir dalam ni duduk sebelah debit. Letak sebelah debit. 8500 So nampak sini dia bawa ke sebelah debit ni. Ha, ni bank ni. Disember 31 butir dalam ni bank. 8500 So kita campur dua ni sebelah debit. 8500 campur 2200 dapatlah 10700 Samalah 10700 tolak baki awal 1950 So yang tak cukup tu kita panggil belian. Uh, Disember 31 belian 8750. Maknanya ni ini ialah belian kredit. Ya, akaun kawalan ni kita nak cari jualan kredit dengan belian kredit. So info tambahan nak dapat jumlah belian, belian tunai tambah belian kredit. Okey mana belian tunainya yang tadi lah. Yang dekat uh, ni eh. Ha, ni akaun penerimaan dan pembayaran ni. Dekat pembayaran ni ada belian tunai RM4,000. So ambil nilai ni RM4,000. Okay, so belian tunai RM4,000 ha, campur dengan belian kredit yang kita cari tadi RM8,750. So dapatlah RM12,750. Okay, so kita dapat dah belian tunai, belian kredit, jumlah jualan, jumlah belian. Kita buat masuk je lah dalam uh, format ni. <coughs> okay, ni metode team. Klub badminton Taman Bukit Katil Kenari ehkan perdagangan bagi tahun berakhir 31 Disember 2017. Betul T ya. Ingat betul T sebelah kanan ni hasil. So hasil kita jualan. Ha, jumlah jualan yang kita dah campur tadi. Tunai campur kredit RM15,520. Sebelah debit ni semua belanja. Kos jualan yang kita nak cari. So bermula dengan inventory awal. Uh, inventory awal ni yang minuman tadi kita nak kita okay, tengok inventory awal mana. Ha ni inventory <coughs> minuman awal ni. Satu ribu lah awal dua tiga dua kosong. Maknanya yang tiga satu ni tiga ribu satu ni inventory akhir. Jadi masuk je lah kat sini lah. Ha. Okay so mana. ah ha, kat sini. inventory awal. Dua tiga dua kosong. Awal eh? Awal duk sini eh? Akhir dok bawah lagi. Okey dua tiga dua kosong tambah belian. Belian yang kita cari eh. Jumlah belian yang atas eh. Tunai tambah kredit eh. Dua belas ribu tujuh ratus lima puluh. So dapatlah lima belas ribu tujuh puluh. ni tolak inventory akhir je aku tunjuk ni. Tiga ribu seratus. Tolak je kurung. Kita dapat sebelas ribu sembilan ratus tujuh puluh. Okay, tak habis lagi, kena tambah dengan belanja pengendalian Yang melibatkan uh, Ni lah Kelab badminton nak buat ni, so ada dua kat atas ni kita tengok Lesen dengan upah pekerja kafe Dia nak buka kafe kan Kita tengok soalan je, uh, okay, ni Tak mana tengok kat pembayaran ni So ada dua ni, lesen perniagaan se Upah pekerja kafe Ha, so dua ni lah letak dekat belanja pengendalian 400, 600. Cari dekat pembayaran. Okay masuk sini. Okay lesen perniagaan 400, upah pekerja kafe 600. Campur dengan yang ni ya, eh, 11,970. So kita dapat lah 12,970. So sinilah kita kena tulis butir dia kos jualan. Kos jualan ni tulis lah. Eh? Ya? Ha, dah -ada, ada markah ni kos jualan. So, macam mana nak dapat untung? Kita tengok macam biasa. Sebelah debit RM12,970. Sebelah kredit RM15,520. Maknanya kredit lebih besar. So bagi sama debit RM15,520. Tolak kos jualan maka tak cukup lagi RM2,550. Bukti dia ialah untung kafe. Ya, okay. untung dalam kurungan kafe. <tuh> Ataupun nak tulis untung saja pun betul. Kalau tulis untung bersih, salah. Kalau tulis untung kasar pun, salah. Okay. Jangan tulis perkataan bersih, kasar tu. Eh? Dia untung saja ataupun kita tulis dalam kurungan, dia nak buat apa? Dia nak buat kafe. Untung kafe. <coughs> Kalau dia nak uh, minuman, untung minuman. So, sini nak buka kafe. Untung kafe dalam kurungan. Okay, ingat kat sini, eh? jangan ada perkataan untung bersih atau untung kasar. Salah untuk kelab satu orang ni. Ha, dia untung saja dia terima. Ha, kalau nak buat kafe dalam kurungan, untung kafe. <coughs> okay, boleh. Untung kafe diperoleh kerana jumlah jualan melebihi jumlah kos jualan. Okay, ni bentuk T. Kalau bentuk penyata tu tengok, ha, jualan letak atas je. Okay, jualan tak ada RM15,520, tolak kos jualan. Macam kita belajar milikan tunggal juga. Tolak kos jualan. So inventori awal letak depan 2320 tambah belian 12750. So dapatlah 15,070. Tolak inventori akhir 3100 dapat 11,970. Kemudian tambah dulu belanja pengendalian. Lesen perniagaan 400, upah pekerja kafe 600. So jumlah dia letak ujung. Ha, jumlah dia 12,970. So tulis kat sini kos jualan. Tulis sekali lagi eh. Kat atas ni kita tulis dah kan. Tolak kos jualan. So tulis lagi kat sini kos jualan. So, kat buku teks tak ada ni. So tulis kos jualan kat sini. Uh, kos jualan RM12,970. So kita tolak dapat positif RM2,550 butirnya untung. Ataupun dalam kurungan untung kafe. Dia ulang lagi jangan ada perkataan untung bersih atau untung kasar. Jadi salah. Untung saja tak apa. Okay last sekali sikit lagi nak habis dah ni. <coughs> Okey, yang ni tak akhir. Standard pembelajaran murid boleh mentaksir untung atau rugi aktiviti berkala bagi kelab dan persatuan. <tuh> okey, sikit ya dengan yeah. Sini uh, okey. Cuba banyak lagi. Okay. Okey, sikit. Ke. Untung atau rugi aktiviti berkala. Keuntungan daripada aktiviti berkala, kelab dan persatuan diperoleh apabila jumlah jualan ini hasil melebihi daripada jumlah kos yang ditanggung. Okay, jumlah jualan lebih besar daripada jumlah kos yang ditanggung. Keuntungan yang diperoleh dianggap sebagai pendapatan hasil dan dikreditkan ke akaun pendapatan dan perbelanjaan. Ini kita nak buat sekali lagi ni, akaun pendapatan dan perbelanjaan. Sekiranya jumlah kos yang terlibat melebihi jumlah jualan yang diterima Maka kita akan dapat rugi yeah. Kos lebih besar daripada jumlah jualan dapat rugilah ha, Kalau jumlah jualan lebih besar daripada jumlah kos kita dapat untung So sekarang ni kerugian kalau kita dapat rugi Rugi ini merupakan perbelanjaan hasil Dan akan didebitkan ke akaun pendapatan dan perbelanjaan ha, Okay boleh ya eh? Untung kita letak belah kredit, kalau rugi belah debit. Akaun pendapatan dan perbelanjaan. <coughs> okay, info tambahan, untung masuk pendapatan hasil, rugi masuk perbelanjaan hasil. Okay, selain memperoleh keuntungan daripada aktiviti berkala, kelak dan persatuan juga boleh memperoleh keuntungan daripada lain-lain aktiviti. <coughs> Contohnya, uh, kelab dan persatuan boleh menganjurkan pesta ria boleh mengajukan pertandingan sukan eka, Pertandingan mewarna pun boleh. Sebagai contoh, kelab rukun tetangga Sungai Tua telah mengadakan pertandingan mewarna bagi kanak-kanak. Ini maklumat dia. Kutipan pertandingan dia dapat RM3,800. Kemudian dia beli hadiah RM1,800. Dia bayar sewa dewan RM500. <tuh> Jadi kita boleh carilah untung ke rugi daripada pertandingan mewarna kita buat ni. So penyata mengira untung atau rugi pertandingan Muana. Uh, hasil Tolak belanja. Macam biasa kita buat hasil tolak belanja So hasil kita kutipan pertandingan 3,800 letak Line ujung. Okay Tolak dua belanja. Kita beli hadiah 1,800 tolak ruangan yang Pertama selagi kita bayar sewa dewan 500. Kita campur Dua-dua ni. 1,800 campur 500. Letak ujung 2,300 Kita tolak. Ha, dengan kata lain hasil tolak belanja lah So, sekarang kita dapat positif. Uh, besar, lebih besar. 1,500. Ini untung pertandingan mewarna. Okey, Jangan tulis untung kasar. Jangan tulis untung bersih. Untung saja diterima. Ataupun untung dalam kurungan dia buat apa? Pertandingan mewarna. Pertandingan mewarna. Okay. Boleh kat sini. Ya? Eh? Uh, di sini kena alert. Untuk kasar je salah lalu. Walaupun jumlah betul. Belakang ni 1,500. Tapi butir salah. Matematik tak dapat markah. Untung saja dia terima. <coughs> Ataupun tengok soalan nak pertandingan mewarna. Dalam kurungan pertandingan mewarna. Okay, macam mana nak menghasilkan akaun pendapatan dan perbelanjaan? Standard pembelajaran murid boleh menghasilkan akaun pendapatan dan perbelanjaan dalam bentuk T dan format penyata. Okay. Akaun pendapatan dan perbelanjaan bagi kelab dan persatuan disediakan bertujuan untuk menentukan lebihan dan kurangan. Okay, kita nak cari lebih hal dan kurangan eh. Okay, ini bentuk T. Okey, kan pendapatan dan perlanjaan bagi tahun berakhir bentuk T. Ha, ini kembali kepada konsep abaleh. Sebelah debit ialah belanja. So senaraikan semua perbelanjaan hasil. Sebelah kredit ialah hasil. Senaraikan semua pendapatan hasil. Okey, boleh ingat lagi kita belajar ni perbelanjaan hasil contohnya suat kabar, hadiah bayaran, insurans, alat tulis, kursus dan motivasi. Sebelah kredit pendapatan hasil contohnya yuran ahli, yuran pendaftaran, derma, sewa gelanggang, sewa laci. So kita campur lah sebelah mana besar. Bila tutup campur sebelah mana besar. Katakanlah besar sekarang sebelah kredit. Contohnya RM5,000 kredit. So debit pun kena RM5,000 juga. Nak tolak semua sebelah debit ni sebab kabar kadar bayaran ni. Uh, hak tak cukup tu kita tulis nilai. Contohnya RM100 tak cukup. So butirnya lebihan. Okey, boleh hal lebih ni apabila pendapatan hasil lebih besar dari perbelanjaan hasil. Kita kira dia belah kredit besar kan. Ha, so tolak sebelah debit. Okey, katakan sekarang sebelah debit lebih besar. Kita campur-campur sebelah debit RM5,000. So, sebelah kredit pun RM5,000 kot tolak semua ni pendapatan hasil ni. Tolak orang ahli, tolak you orang pendaftaran sampai habis. Kita kalah tak cukup RM200 sini. Ha, sebutin yang tak cukup ni kita tulis kurangan. Okey, kurangan ni apabila pendapatan hasil lebih kecil dari perbelanjaan hasil. Maknanya perbelanjaan lebih besar lah. Okay. Sebenarnya macam kita belajar milikan tunggal sama je. Untung atau rugi lah. Cuma istilahnya kat sini lebihan atau kurangan. Okay. Kalau format penyata, <coughs> buat dalam dua, dua, dua line, dua ruangan ni. Okay. Pendapatan hasil duduk, pendapatan duduk atas. Uh, pendapatan hasil. Senaraikan semua pendapatan. Yuran ahli, yuran pendaftaran, derma, sewa gelangan, sewa laci. So, campur belaka, dapat jumlah. Kemudian, <coughs> tolak semua perbelanjaan hasil. Senaraikan, letak ruangan satu. Surat khabar. Tak ada bayaran, insurans, alat tulis, kursus dan motivasi. So, campur belaka. Jumlah dia letak ruangan kedua. So, tolak lah. Uh, kalau dapat positif, kita tulis lebihan. Kalau tiba-tiba kita tolak dapat negatif, kita tulis kurangan. Okay, so boleh ingat kan? Eh? Nak contoh sikit. Sempat dah contoh ni. Ada banyak ke sikit lagi? Okay, so ada banyak lagi. Maknanya kita sambung hari Islasa minggu depan. Eh? <tuh> okay, boleh? baca dulu lah. So Islasa minggu depan, cikgu akan uh, ulang balik ya dekat sini. ya. Eh? Nasa ni. Ha, dah pula. Tak lebih dah. Okay. So ada nak tanya tak? Ada siapa nak tanya? Tak ada saya ikut. Ha, so kita akan hari selasa Minggu depan kita sambung sini balik eh? Macam mana nak menghasilkan akaun pendapatan dan eh? perbelanjaan. So boleh buat dulu latihan yang sebelum-sebelum tadi. <coughs> latihan kita dah belajar dan boleh tengok juga belakang tu objektif dengan soalan serta tu cari yang kita dah belajar boleh buat dulu. Okay. Tak ada tanya? Okay so kita uh, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'afs. Innal insana lafi khus ila ladhi na'amanu aminu salihat tawab sahabil haqqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.